tengok ngeri tu. Boleh order, lepas tu jalan-jalan tu. Tapi mahaga dia dah ni. Ini mahaga dia dah ni. Ini 25 bang. 25. Berapa tu bang? Dah kalah. Dah kalah. Ni yang bela ke apa bang? Ini ada liar dia. Liar ni eh? Daripada ni. Daripada Sabah. Oh Sabah. Dah memang saiz dia dah, harga dia dah ni. Ada isi telur sotong. Memang telur sotong betul. Bukan buah nasi. Bukan eh. Memang telur. Bukan buah. Oh, dia semua ayam semua bahagian tu ke? Ayam bahagian tu, bahagian tadi. Bukan ayam ni eh? Dia apa? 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 Letak ya? Ini boleh pergi terang ke? Kepu Imam? Kepu Imam? Dengan okey dia, Kepu Imam. Dah? Salah Kepu Imam. Kepu Imam, gingin lah Imam. Nak imam ke ni? Kalau kau imam? Aku imam toki boy. Oh toki. Aku imam ke tanah merah. Tanah merah tak mana? Paya Basah. Hang betul ke duduk kampung tu? Hei, mesti kita orang Jitra hei. Main belasah je kan ke semua orang Jitra. Oh, kita kena duduk Jitra. Kita kena duduk Jitra. Kalau duduk Lestang, kita duduk Lestang. Ambil lah. Ambil lingkuk. Banyak kampung. Berapa? Banyak kampung. Dua? Berapa? Dua. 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 Tanah merah ke, penyempur ke Jitra ke semua kampung. Ya, senang lah. Apa tu ni? Eh, tak. Tak buat tu. Tu, apa tu? Ah, aku nak ambil video je. Tengok macam sedap lah. Tengok Singapura. Dia letak cheese banyak tu. Banyak tu. Cheese ni ok sikit kan. Benda yang macam cheese biasa tu tak sedap kan. Jarang jumpa ni. Apa? Buah durian ni. Dia apa? Musang King kan? D24. Ingat Musang King? Real satu, King ke? Satu bakar tak masuk dalam ni. Apa? Satu bakar durian yang tak masuk dalam satu periuk kan? Oh, kau nampak pekat tu. Betul-betul padu bang. Tu biji dia tu? Ya. Oh, pekat elok lah. Jarang nak jumpa ni. Oh, Penang mari kan? Penang kan? Yeah. Ui, sedap kan? Okay, order, next. Oh, durian. Set. Ini apa ni? Saya nak ni satu, kuah durian satu, kuah ni sekali. Tadi nak bagi apa? Apa eh? Apa? Bawah. Okey bang, dua berdua. Okey, beli. Okay. Terima kasih Juan. Okay. Ush, panjang juga buat tu. Dari belakang ni. Dah meletup lah. Cik, seorang limit berapa Cik? Ha? Seorang limit berapa? Empat. Empat? Empat? Empat lem macam empat ayam. Okey.
4-4. Belum ada rezeki lagi. Jadi kita datang lagi esok. Esok pukul apa? Esok. Pukul berapa? Saya mesti lah ada sini hari-hari. Jadi esok you pukul berapa nak lari? Pukul 11. 11. Astagfirullahalazim. Okey. Okey. Assalamualaikum. Jom.